Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Azman Wan Muhammad, pelajar sarjana program pengajian Bahasa Arab dan Tamadun Islam Fakulti Pengajian Islam UKM akan membentangkan hasil inovasi kami iaitu model pembelajaran Bahasa Arab Qurani sebagai panduan pengukuhan aspek kerohanian, sikap dan nilai pelajar dalam kurikulum standard Bahasa Arab Sekolah Menengah. Aspek kerohanian, sikap dan nilai merupakan antara tunjang utama kurikulum standard Bahasa Arab Sekolah Menengah. Pemerhatian terhadap kandungan kurikulum mendapati tiadanya penekanan terhadap penggunaan Bahasa Arab Qurani dalam mendidik dan membangunkan sikap dan nilai pelajar. Justru model Al-Qalam telah dibangunkan sebagai sebuah inovasi bagi menyokong pemantapan aspek kerohanian, sikap dan nilai pelajar dalam kurikulum standard Bahasa Arab Sekolah Menengah menerusi pembelajaran Bahasa Arab Qurani. Kombinasi ketiga-tiga komponen ini membantu model Al-Qalam dalam meningkatkan pertumbuhan dan perkembangan sahsiah dan insaniah pelajar. Praktikal inovasi ini yang pertama ialah penjimatan kos. Inovasi ini adalah sebuah panduan pengajaran yang boleh digunakan oleh tenaga pengajar untuk mengukuhkan pembelajaran nilai dalam sesi pengajaran Bahasa Arab. Oleh itu, inovasi ini tidak melibatkan kos percetakan, kursus dan sebagainya. Kedua, amalan berkesan. Inovasi ini dapat dijadikan panduan kepada pendidik sebagai satu kaedah pengajaran dan pembelajaran Bahasa Arab berpandukan Al-Quran. Ketiga ialah signifikan inovasi untuk dicontohi kerana komponen dan prinsip yang terkandung dalam model ini bukan sahaja sesuai untuk diaplikasikan kepada pelajar sekolah menengah, bahkan juga sesuai untuk diaplikasikan kepada pelajar sekolah rendah. Inovasi ini adalah usaha peningkatan kualiti berterusan kerana proses pembangunan model telah melalui penilaian kualiti dan kesesuaian oleh pakar. Model ini turut dibangunkan dalam bentuk yang boleh dikomersialkan dan boleh disebarluaskan ke seluruh sekolah menengah kerajaan ataupun swasta serta perluasan ilmu kepada para guru bahasa Arab di Malaysia. Sekian itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.